ini masih sini boy ultir am boy tahu tak ada tahu bingung. Okay, kita ambil pelik yang tak nak ambil bumbung. Sebab tak ambil sak ni tak. Adik ni, ia ada jumpa di awli sini ni? No. Ia ada jumpa? Ia ada jumpa? Ia ada jumpa? Ia ada jumpa? Yeah. Cheaper
ini bertiga. Ini seru. Tiếp đưa ra dùng mình xin về phải đưa tao là chạy à. Tốt đã dùng đây rồi. Chúng ta đi rơm này luôn này. Để tập cho chúng ta hỏi nữa. Xin mời hẹn tay em. Sudah yang pet gini. Tapi per ini ringin dia yang sempurna nak pet. Tahu ni mesti beri pet. Darak lo, cina liam, cina lo.
tawom gi wax sel sina la adam sir kamu set sim that's not true. Thank you.
Kat gede. Kat gede. Krek-krek ni rangga pelik hari ni. Arvin ni hari ni bangat awal. Slovik lah. Kan Arpa menit tu no? Harpau. Kali. Thank you.
Stay. Oh!
Tonight we're gonna